Jul, belakang sikit. Ini berjadi Taufik Batisah sikit dah. Hafiz, senyum. Pengantin. Pengantin. Senyum. Oh.
pertama kali kulihatmu dan jujur ku tak pernah merasa, ku tak pernah merasa begini. Oh mungkin inikah cinta pandang pertama, tak tahu. Oh mungkin inikah cinta pandang pertama. Lagu tak ada ke? Music lah kalau nak pergi Zapin. Berapa kereta ni? Baru ni berapa kereta? Satu mahal. Belum lagi lah. Ini ada yang belum empat dara. Lagu. Okey, depan sikit. Zapil. Gini. Okey, apa ni? Stand by je, asal boleh. Zam, lead. Okey, dah. Tangan. Okey. Lagi dua lah.
Lagi lah. Kurang. Okey. Ini confirm cok pasport okey lah ni, eh. Boleh lah, lepas lagi. Boleh, eh? Boleh, boleh. Alhamdulillah. Amin. Yang seterusnya, silakan cek kali. Okey, Pak? Boleh. Boleh? Abang mulut. Okay, jadi saya akan beri kepada kumpulan kumpang untuk beri rahsia sekarang ini. Lanjut bisnes.